Halo teman-teman, jumpa lagi di Aryan M Channel. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat, masih dilancarkan untuk rezekinya. Baik, di kesempatan kali ini saya akan coba mengajak teman-teman untuk melihat sebuah video dari Malaysia dengan judul "Seharusnya Malaysia Malu dengan Indonesia". Oke, seperti apa pembahasannya, apa yang dibahas? Kita akan coba lihat bareng-bareng, dan silakan teman-teman bisa berkomentar. Dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like dan subscribe. Sekedar pengen tahu, langsung saja ke videonya. Terima kasih kerana menonton. Pastikan anda tekan butang like, subscribe dan loceng di bawah untuk dapatkan update video-video terkini dari Dino Zain. Menurut perlembagaan, sepatutnya negara kita ini hanya ada satu aliran sekolah saja. Saya gunakan istilah saya lagi, sepatutnya kita hapuskan sekolah jenis kebangsaan. Saya gunakan istilah jenis hapuskan, keras istilah itu Tan Sri ya. Hapuskan oleh kerana perlembagaan tidak mengiktiraf sekolah jenis kebangsaan, oleh kerana adanya sekolah kebangsaan, ada sekolah jenis kebangsaan, adanya sekolah Cina, India swasta, dia memecah belahkan rakyat. Salam sejahtera. Di Malaysia, terdapat aliran sekolah yang dipisahkan mengikut bangsa, iaitu sekolah kebangsaan untuk etnik Bumiputera atau Pribumi, sementara sekolah jenis atau sekolah vernacular untuk bangsa Cina dan India. Pengasingan atau pemisahan sekolah ini telah dilakukan sejak sebelum kemerdekaan, dan berdasarkan Perlembagaan Malaysia, selepas 10 tahun kemerdekaan, sekolah vernacular atau dikenal sebagai sekolah jenis Cina dan India seharusnya dimansuhkan atau dihapuskan. Tetapi setelah 60 tahun Malaysia merdeka, hingga hari ini sekolah vernacular jenis Cina dan India masih wujud di negara ini. Yang pasti, kesan dari mengenepikan Perlembagaan Malaysia selama penubuhan sekolah vernacular di Malaysia tidak ada pencapaian yang boleh dibanggakan Malaysia. Kerana hasilnya hari ini, sekolah vernacular membentuk pelajar menjadi perkauman setelah dewasa. Pelajar di sekolah vernacular diajarkan dan dibentuk dengan identiti bangsa sendiri hingga tidak terlihat seperti bangsa yang benar-benar Malaysia kerana tidak mempunyai semangat kenegaraan, dengan sebahagian besar mereka tidak fasih berbahasa Malaysia, malah lemah dalam penguasaan bahasa kebangsaan itu, sekaligus tidak memenuhi artikel 152 Perlembagaan yang memperuntukkan bahasa Malaysia sebagai bahasa kebangsaan. Ketidakmampuan mereka bertutur dalam bahasa Malaysia bukan setakat amat memalukan sistem pendidikan sekolah vernacular, malah boleh disifatkan sebagai golongan yang tidak layak memegang taraf warga negara Malaysia. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir saat menjadi Perdana Menteri kali pertama ketika dulu telah merancang sekolah wawasan untuk menyatukan anak-anak Malaysia dalam satu sekolah, tetapi rancangan itu gagal setelah mendapat tentangan dari sebuah persatuan Cina Malaysia, Dongzong. You look at the big background of Dongzong. It has never fought for Malaysia. It has only fought for one race in this country. This is a multiracial country. You must think also about the feelings of other people. When we do something, we must think, what would the other race say? And if they are not happy, then you should try and accommodate. Yang menjadi pertanyaan, bagaimana kerajaan yang berkuasa boleh kalah dengan sebuah persatuan bangsa imigran? Malah lebih melucukan, kerajaan Malaysia melalui Kementerian Pendidikan telah mengadakan pertemuan dengan Dongzong untuk membincangkan garis panduan sekolah wawasan, tetapi berakhir dengan kegagalan. Seharusnya kerajaan Malaysia tidak perlu berhubung maupun berdiskusi dengan persatuan tersebut kerana tidak ada sebab, keperluan dan kepentingan untuk kerajaan berbuat demikian,
kerana Dong Zong tidak berhak untuk memperjuangkan identiti sekolah jenis kerana persatuan yang dicipta bangsa imigran itu harus akur dan mengikut acuan tempatan Malaysia. Di sebalik Oke teman-teman ya, ternyata memang benar ya, di Malaysia ada satu sistem pendidikan namanya vernakuler ya, di mana setiap kaum itu mempunyai sekolahan sendiri-sendiri dengan bahasanya sendiri-sendiri. Nah, hal ini pun sudah ditentang ya di Malaysia semasa pemimpinan dari Mahathir Mohamad. Tapi apa yang terjadi, ternyata dua kaum India juga Cina itu menolak ya untuk membubarkan namanya sekolah vernakuler ini ya. Hal ini ditakutkan yang jelas untuk masa depan Malaysia ke depannya ya. Karena kenapa? Karena bagaimana tidak khawatir ya, dimana 10 tahun 20 tahun mendatang Malaysia mempunyai generasi yang mungkin patriotisme kepada negaranya sangat kurang. Ini bisa dicerminkan dari bagaimana mereka mengutamakan bahasa, satu contoh bahasa nenek moyangnya, dengan terkesan tidak menghargai bahasa resmi negaranya. Kenapa demikian? Karena banyak yang tidak fasih gitu ya. Sehabis lulus sekolah pun tidak fasih begitu ya. Ini kan tetap bermasalah ya buat Malaysia. Makanya hal satu ini pun di sana tetap menjadi kontroversi ya sampai sekarang. Oke, kita lanjut ke video berikutnya. tentangan Dong Zong itu, para pemimpin dari sebuah parti politik Malaysia, Pakatan Harapan PH, sebelum memenangi pilihan raya umum Malaysia 2018 lalu dan mengambil alih pemerintahan Malaysia, juga pernah menentang rancangan Tun Dr. Mahathir untuk menyatukan anak-anak Malaysia dalam sekolah wawasan. Malah Timbalan Menteri Pendidikan Teo Ni Ching membela sekolah vernakular hingga beliau mengedepikan Perlembagaan Malaysia bahawa sekolah vernakular jenis Cina dan India dimansuhkan selepas 10 tahun kemerdekaan. Kerajaan Pakatan Harapan tidak berhasrat untuk memansuhkan sekolah-sekolah yang berpelbagaian adiran, kerana kita rasa bahawa kepelbagaian ini adalah satu kekayaan dan juga satu keistimewaan kekuatan kepada negara Malaysia. Dan untuk murid-murid yang paling penting, murid-murid dari sekolah rendah untuk belajar dalam bahasa ibunda juga adalah sangat penting untuk mereka menguasai ilmu. Seharusnya para pemimpin Malaysia membuka mata bahawa tidak ada satu pun negara di dunia yang mempunyai bangsa imigran memberi tempat kepada sekolah vernakular. Negara tetangga seperti Thailand dan Indonesia tidak membenarkan sekolah vernakular untuk beroperasi. Seharusnya Malaysia berasa malu kerana Indonesia dan Thailand tidak pernah memberi peluang kepada bangsa imigran untuk menjadikan bahasa ibunda sebagai bahasa untuk pembelajaran, apalagi sebagai bahasa pengantar di sekolah. Malah dua negara tetangga itu menguatkuasakan sistem pendidikan berdasarkan kesesuaian dan acuan tempatan. Ketegasan pemerintah Indonesia itu, hasilnya hari ini negara tetangga itu berjaya membentuk identiti warga Cina dan India di negara itu menjadi bangsa yang benar-benar Indonesia dengan sifat-sifat kebangsaan, iaitu bangsa Indonesia yang bertapak kukuh dalam diri. Kaum imigran di Indonesia lebih bangga menggunakan bahasa Indonesia sebagai bahasa seharian, malah berbangga dengan diri mereka menggunakan nama bercirikan identiti dan aspek tempatan. Dana negara, dana negeri yang dibelanjakan untuk sekolah jenis kebangsaan Cina dan India ini tidak ada peruntukan dalam perlembagaan. Wahai peguam, lihat perkara 12 ada menyatakan, this shall not prejudice the right of the federal government or the state government to establish or help in establishing Islamic schools.
and incur such expenditure as may be necessary. Bagi sekolah agama Islam, perlembagaan menyatakan boleh digunakan dana negara dan dana negeri untuk menubuhkan sekolah itu atau membantu sesiapa saja nak menubuhkan sekolah agama dan menggunakan dana negara dan dana negeri sebanyak mana yang diperlukan. Jika dari sejak merdeka, orang Melayu dan bangsa Cina serta India sepakat berjuang sebumbung di bawah satu gagasan politik, maka tidak ada sebab untuk semua anak Malaysia juga diperjuangkan agar disatukan sebumbung di bawah satu sekolah yang sama. Saya Dino Zain, jumpa lagi. Oke, demikian teman-teman ya, satu pembahasan dari sebuah video dengan judul Seharusnya Malaysia Malu dengan Indonesia. Memang ketika kita membandingkan sistem pendidikan di Malaysia dan Indonesia, emang jauh berbeda ya. Kalau di Indonesia itu disamaratakan semua, tidak ada yang namanya sekolah kebangsaan seperti vernakuler. Karena hal ini justru nanti untuk kedepannya jelas sangat mengkhawatirkan ya. Terbukti bahwa hasil dari sistem vernakuler seperti ini di Malaysia pun itu sangat kontroversi ya, di mana bahasa Melayu sebagai bahasa resmi negara di sana pun seolah-olah tidak dihargai ya. Banyak banget anak-anak non-Melayu, non-Malaysia asli, terutama Cina dan India, itu tidak fasih berbahasa Indonesia. Bahkan pernah dengar dari profesor Malaysia, ada yang dilarang berbahasa Melayu, ada yang mengatakan tidak berbahasa Melayu. Hal ini justru nanti akan timbul pengelompokan kaum ya di Malaysia, mana satu kelompok tidak bisa berbahasa Melayu sebagai bahasa negaranya ya. Nah, inilah yang sangat dikhawatirkan ya, tidak seperti di Indonesia semua tanpa terkecuali suku, kaum itu semua bisa berbahasa Indonesia. Oke, demikian teman-teman, satu video yang menarik ya, sekedar buat kita tahu saja bagaimana sistem di Malaysia yang seperti ini, yang sangat dikhawatirkan ya, terutama buat para pemerhati di Malaysia tentunya ya. Oke, bagaimana menurut teman-teman? Silakan teman-teman bisa like, komen, dan jangan lupa subscribe. Terima kasih. Sampai jumpa lagi di video berikutnya.